استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين برحمتك يا ارحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah yang dimuliakan para tetamu Allah dan para pendengar sekalian. InsyaAllah pada malam ini kita akan sambung bacaan hadis kita yang bertajuk solat solat sunat. Solat solat sunat insyaAllah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra bi qabrin faqala man sahibu hadzal qabr faqalu fulan faqala rak'atani ahabbu ila hadza min baqiyatid dunyakum rawahu Tabrani. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa pada satu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah lalu di tepi sebuah kubur. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Siapa penghuni kubur ini?" Para sahabat radhiyallahu anhu menjawab stipulan. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Dua rakaat solat sunat lebih berharga bagi ahli kubur ini daripada seluruh harta benda dunia bagi kamu." Hadis riwayat Tabrani, Majma'uz Zawaid. Diulangi. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa pada suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah lalu di tepi sebuah kubur. Lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bertanya, "Siapa penghuni kubur ini?" Para sahabat radhiyallahu anhu menjawab, "Sipulan." Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Dua rakaat solat sunat lebih berharga bagi ahli kubur ini daripada seluruh harta benda dunia bagi kamu." Hadis riwayat Tabrani, Majmu' Zawaid. Keterangan. Maksud sabdaan baginda sallallahu alaihi wasallam itu ialah nilai dua rakaat solat sunat lebih besar daripada semua harta benda dunia. Kebenaran tentang perkara ini akan diketahui apabila kita sampai ke dalam kubur. Hadis seterusnya, An Aisyah radhiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yakun ala syai'in minan nawafil ashadd mu'ahadatan minhu ala rak'atayn qabla subuh. Rawahu Muslim. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan bahawa sesungguhnya tidak ada solat sunat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu mengambil berat untuk menunaikannya lebih daripada dua rakaat sebelum fardu subuh. Hadis riwayat Muslim. Diulangi. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan bahawa sesungguhnya tidak ada solat sunat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu mengambil berat untuk menunaikannya lebih daripada dua rakaat sebelum fardu subuh. Hadis riwayat Muslim. Seterusnya, An Aisyah radhiyallahu anha anna Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala fi sya'ni rak'atayn 'inda tulu'il fajr lahumā ahabbu ilayya min dunyā jami'an. Rawahu Muslim. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang solat sunat dua rakaat sebelum fardu subuh, sesungguhnya kedua-dua rakaat itu lebih aku kasihi daripada semua harta benda dunia. Hadis riwayat Muslim. Diulangi. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang solat sunat dua rakaat sebelum fardu subuh, sesungguhnya kedua-dua rakaat itu lebih aku kasihi daripada semua harta benda dunia. Hadis riwayat Muslim. Hadis akhir insya-Allah. An Ummu Habibah bintu Abi Sufyan radhiyallahu anha qalat قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حافظ على أربعين ركعتين قبل الظهر وأربعين بعدها حرمه الله تعالى على النار. رواه النسائي. سيدنا أم حبيبة بنت أبو سفيان رضي الله عنها meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang mengambil berat memelihara solat sunat 4 rakaat sebelum fardu zuhur dan 4 rakaat selepas fardu zuhur, pasti Allah Subhanahu wa taala akan mengharamkannya daripada api neraka. Hadis
riwayat An-Nasa'i. Diulangi, Sayyidatina Ummu Habibah binti Abu Sufyan radhiyallahu anha meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang mengambil berat memelihara solat sunat 4 rakaat sebelum fardu zuhur dan 4 rakaat selepas fardu zuhur, pasti Allah Subhanahu wa taala akan mengharamkannya daripada api neraka. Hadis riwayat An-Nasa'i. Keterangan, 4 rakaat solat sunat sebelum fardu zuhur ialah sunat muakkadah dan 4 rakaat selepas fardu zuhur terbahagi kepada 2 rakaat sunat muakkadah dan 2 rakaat tidak muakkadah. Jadi alhamdulillah kita dah tengok beberapa hadis tentang solat-solat sunat. Jadi kita doa pada Allah, kita mohon pada Allah supaya Allah Taala beri pada kita taufik dan hidayah untuk kita mengamalkannya, insya-Allah. Tutup majlis kita dengan tasbih kifarah dan salatul subhanakallah. Subhanaka wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asrina nasana fi khusnil ladzina amanu. Bismillahirrahmanirrahim.